Bu. Ya? Kamla. Ha? Maju. Ya? Asa maju. Kam. Lega kam. Kam go up. Ella maju-maju ni. Kam sini. Bubulah sayang. Kam kam kam. Kam. Hai. Go tu ayah go. Asa. Cepat. Bu bibi ya. Cepat. Nata-nata cepat. Belite-belite ya. Asal maju. Ha? Asal. Ha? Ayah kalau work night kau okey pula eh. Majuk-majuk dengan ibu eh. Lalu. Ibu sayang kan? Nak ayah sayang eh? Ha? Ha? Nak ayah dukung? Oh. Bubu. Tak nak ibu dukung? Ha? Nak ibu dukung tak? Nak tak? Maju. Nak ayah dukung lah. Eh. Ayah dukung dia.